piring senanglah. Nazir tak adalah nak boleh buat kacau lagi. Pindah. Jadi ke kita pindah? Aku tengok muka budak tu berubah. Bila mak dia cakap kau nak pindah pergi US. US. Jauh. Kita dah mula kena bertindak. Tempat yang senang abang bawa puteri lari. You tahu banyak risau. Serah pada Ani. Abang ni kan jalan merata-rata dalam hutan. Kalaulah tercicir, jenuh kita nak mencari pula. Tapi kan Ros tak ke mana-mana. Kan lebih baik Ros yang pakai. Yelah, kalau anak kita lahir nanti, Ros pakaikanlah ya. Eh, Ros tak balik. Tak apalah, bang. Ros nak duduk sini dulu. Tak apalah. Abang habiskan kerja abang ya. Baiklah, bang. Apa yang berlaku semua telah ditakdirkan. Ros kena banyak-banyak bersabar. Jangan dikesali. Ibu, kalau Ros tak ada nanti, tolong jaga anak Ros ya. Ros, jangan cakap macam tu, Ros. Ibu doakan supaya Ros selamat melahirkan. Tidak, Bu. Ibu kena janji dengan Ros. Anak Ros ni jangan jadi macam Ros. Cukuplah Ros dengan Alang dicemooh orang sampai kami lari dalam hutan ni. Ros dengan Alang sudah menikah. Ibu tahu, Ros. Ibu akan pastikan nasib anak Ros terbela nanti. Sabar ya, Ros.
Nak, dengar apa yang Mak cakap ni baik-baik. Ayah dan ibu anak sangat-sangat menyayangi anak. Ilmu yang ada pada anak itu adalah diwarisi daripada ayah anak. Gunakanlah ilmu itu sebaik mungkin yang boleh. Jangan sesekali menyayangi sesama manusia. Buruk padahnya. Mak! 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 Comel gila. Kasih dah cakap. Tak sangka pula lelaki macam awak ni suka tengok kartun. Saya ingatkan lelaki suka tengok cerita yang tumbuk-tumbuk, kejar-kejar, action movies ni. Order, sir? Kasih 7 Up dengan... Zapple. Ya, yeah, Zapple. Mana tu? That's all. Ya, itu saja. Hello. Ya, Datuk. Saya. Baik, Datuk. Baik. Itu lelaki yang tak macho. Lelaki macho ni kan dia sanggup berkorban apa saja untuk buah hati dia. Yalah, awet-awet ni kan suka tengok cerita apa? Kelakar-kelakar, komedi, cerita romantik. Tengok wayang dengan buah hati. Maksud saya minta maaf, Dek. Datuk suruh adik telefon dia balik. Dia telefon adik tapi tak dapat. Adik off ke telefon? Alamak. Adik lupa nak on telefon tadi, bang. Tak apa-apa, nanti adik kau balik, Awak, saya pergi tolong sekejap, Ali, kau tua anak lelaki. Anak jantan. Kau kena cakap. Buka mulut kau. Apa? Kau kena cakap hari ini. Hari ini. Bukan esok. Bukan tahun depan. Bukan lusa. Bukan tulan. Hari ini. Ah!
There is no such thing as pergi cari timba. Timba yang cari pergi. Sekarang ni orang dah guna pabrik air. Orang dah tak guna pergi dah. I'm a modern and educated girl. Yeah, sure. Ali, actually, sebenarnya, I think I love you. You love me? No. No. I don't. Tadi you cakap I love you. Tajuk tadi tu. Tajuk apa? Tajuk lukisan baru saya. Oh. Saya ingatkan awak cakap I love you kat saya tadi. No lah. I don't love you. Nasib baik awak cakap awak tak sayang saya. Nasib baik? Kenapa nasib baik? Yelah sebab saya pun tak sayang awak. Oh. Awak tak sayang saya? Maksudnya masa kali pertama kita jumpa yang tak ada apa-apa perasaan tu. Macam cinta pandangan pertama. Cinta pandang pertama. Awak, saya tak ingatlah peristiwa-peristiwa tu. Serius, saya tak ingat. Ya, saya ada ingat satu peristiwa. Mana masa tu birthday party awak. Awak masa tu berpakaian ala-ala pari-pari. Saya pula masa tu pakai pakaian Aladdin. Lepas tu awak turun dari tangga dan saya nampak awak turun dengan cantiknya. Saya nak pergi tegur awak tapi masa tu awak dah ada pasangan awak dengan seorang lelaki saya tak tahu siapa, jadi saya tak berani nak tegur awak. Kenapa awak tak berani? Saya tak berani sebab saya takut. Awak takut? Bila masa awak berani? Bila masa saya berani dengan awak? Awak ingat tak? Masa kejadian dekat shopping mall tu. Awak curi bra masa tu. Saya yang tolong awak keluar dari tempat kejadian kan? Saya yang pura-pura apa berlakon jadi abang awak, saya yang tarik awak keluar dari tempat tu. Lepas tu saya bawa awak lari daripada apa? Bodyguard awak. Kan? By the way, saya Ali. Hai. Jom. Ingat, berani kan? Kalau betul awak berani. Saya nak awak cakap apa yang ada kat dalam hati awak sekarang. I rasa kita patut balik sekarang kot sebab masa pun dah lewat kan, dah lama sangat kita berborak. Jadi, jomlah kita ya. Abang pergi ambil kereta dulu. Saya nak cakap dengan Ali. Tapi... Tak apa. Ali ada. Betul.
Eh, tunggu jap. Aku rasa tak sedap hati ya. Macam ni. Korang berdua pergi ambil kereta, biar aku jaga puteri. Ha? Cepat sikit. Ali kata, I love you. I love you, Puteri. Huh? Ali kata, Ali sukakan adik. Dia dah mengaku tu dia sukakan adik. Dah terlepas. Nak buat macam mana? Bye. Abang. Ya, Dek. Ayah. Ayah dah meninggal, Abang. Abang balik dari rumah, Abang. Kesian kat Mak tu. Mak rindu kat Abang. Abang baliklah, Abang. Dek. Abang bukan tak nak balik, Dek. Abang pun rindukan Kak Mak. Kalau Abang balik, semua orang kampung akan mengumpat dan mengeji Mak. Abang. Abang ni penjenayah, Dek. Bekas penakit. Dek, kalau Abang dah tak ada nanti, adik tolong jaga Mak. Abang nak pergi mana pula ni, Bang? Abang jangan tinggalkan Ani pula. Jangan tinggalkan Mak lagi, Bang. Abang tak ada siapa yang boleh Abang harapkan, Dek. Hanya adik seorang je yang tinggal. Adik tolong jaga Mak, ya. Lepas ni kau beritahu dengan mak kau, tak payahlah hantar nasi lemak tu kat aku lagi. Kalau kau nak jual, kau jual lah tempat lain ni. Eh. Tapi, kenapa pula ni, pakcik? Kau boleh tanya kenapa? Kau tahu tak, abang kau tu penyamun. Dahlah penyamun, isap dadah. Colek anak orang lagi. Pakcik, pakcik tolonglah pakcik. Abang saya dah mati. Pakcik jangan hina dia. Saya tahu abang saya orang jahat.
apa Acik tak ada hak nak hina dia. Dalam mak saya sekarang sakit. Orang kampung semua pulaukan dia, tahu tak? Pakcik jangan nak tambah lagi. Anak dengan mak sama dengan dia. Penyamun. Raja! Ambil! Juan! Pelak masih masak, tahu tak? Hei! Ambil ini, aku cakap Juan. Ambil! Siap kau! Raja! Hei, aku cakap ambil, ambil! Hei! Hei! Ani nak balas dendam, Mak. Puteri. Puteri buat Abang Saleh mati. Jadi, Puteri. Puteri kena mati. Ani dendam, Mak. Ani dendam. Biar Puteri mati. Biar Puteri mati. Itu adalah kad undangan majlis perkahwinan aku. Bila masa kau bercinta, bertunang, atau dapat kad kahwin ni? Well, aku ni cepat, Lee. Bukan macam kau. Lembab, terhege-hege. Lagipun aku betul-betul suka kat budak ni. 3 bulan aku kenal dia, terus aku ajak dia kahwin. Malas anak bertunang-tunang ni, membazi, terus nikah. Habis cerita. Pandai kau sekarang sorok benda-benda ni daripada aku, kan? Hehe, aku tak sorok, okey? Kau tu yang busy. Sibuk kerja awek. Awek tak dapat-dapat juga. Lim, aku ni kan jenis slow and steady. Aku kenal kau sangat, Li. Kau tu bukan kategori slow and steady dah. Kau tu slow motion, kau tahu? Lim, kau tahu kan aku ni pemalu? Terpulang pada kau lah, Li. Tapi ingat, jangan lambat sangat. Kau yang gigit jari. Eh, okey lah. Balik dulu. Aku nak hantar kad je. What? I said... Yeah. I heard what you said. Is this a joke? No. Saya serius. Awak cintakan saya? Ya? Kenapa? Ali, awak ada cermin tak muka awak beli? Kenapa? Tak handsome apa? Macam ni awak kata handsome? Tak handsome apa? Awak saya baru lepas cucuk vitamin C awak tengok muka saya, pipi. Oh no, you are not my taste. So? You suka lelaki yang macam mana? Yang macam...
macam Brad Pitt. Brad Pitt? Brad Pitt. Handsome sangat ke? Ha? Aku ni 1,000 kali lebih baik lah daripada Brad Pitt tu. Ingat apa, aku ni hero Malaya lah. Setakat hero antarabangsa tu. Eh, tengok rambut aku ni lagi cantik. Ha? Biar aku ni. Ha? Hai. Hai. Itu siapa? Lakon. Lakon? Malaysia? Hello. Takkanlah tak kenal Brad Pitt. Tadi banyak berlakon filem Hollywood. Oh, sorry. Saya tak tengok cerita Hollywood ni. Saya tengok drama-drama Malaysia dengan filem-filem Malaysia. Awak? Awak? Ladies first. Awak cakaplah dulu. Ladies first. Okay. Actually, saya bukan nak cakap. Saya nak tanya. Huh? Tanyalah apa yang awak nak. Kalau saya rasa saya boleh jawab, saya jawab. Okay. Hari tu masa awak aksiden, awak ada tertidur dalam kereta saya. Awak ada mention yang awak cintakan saya. Betul ke? Saya cakap macam tu. Taklah, kalau betul, saya nak awak tahu yang ku miliki. Kau tahu aku biarkan saja kerana aku mengerti. Katakan ku miliki, akan ku miliki. Pernah terfikir cinta hanyalah mainan, di mana saja angkara sama kan berulang. Kini ku mengerti apa kerana kau biarkan aku berharap kau milikku. Tapi Ani, abang dah tak tahan nak tunggu lama lagi. Alah, kita buat job lainlah. Kita pindah daripada rumah ni, kita start yang baru. Lagi senang. No, tak nak. Ni nak tunggu juga. Kita pula tunggu lama dah, bang. Benda macam ni yang membuat kita tak bergerak. Lagipun, macam mana ni nak beranak nanti? Sampai bila kita macam ni? Sampai Puteri mati. Alah, kawalan dia tu terlalu ketat. Macam mana kita nak colek Puteri tu? Alah, kita colek orang lain lah. Banyak lagi orang kaya kat Malaysia ni. Lagipun kedai emas tu bersepah-sepah. Lagi senang. Abang, sekarang ni, abang nak tolong Ani ke tak nak? Kalau abang tak nak, abang tak sanggup, tak apa. Tak apa, tak apa. Kita bercerai je. Nak? Ani boleh cari orang lain yang sanggup tolong Ani. Nak? Ani? Habis sekarang ni, abang nak tolong Ani ke tak nak?
Baiklah. Abang tolong Ani. Sebab abang sayang Ani. Ah. Macam itulah. Ani pun sayang kat abang. Saya minta maaf kalau apa yang saya buat ni tak ikut adat. Ni cuma warming up je. Opening ceremony. Kalau awak setuju, esok saya suruh rombongan saya datang meminang awak. Keras macam Fatum je ni. Awak sudi tak terima lamaran saya? Sayang, bila nak kahwin dengan saya? Sayang, abang hantu suruh kahwin dengan you. Jom kita kahwin lah. Abang kena ingat, si Putri dan semua orang kat rumah tu percaya dekat Ani. Tak akan bersatu.
biasa. Namun aku tak henti mengharapkannya. Dan walau aku terus menyintaimu, dunia kita tak akan bersatu. Ku tahu kau belinya saja, namun aku tak peduli. Katakan ku miliki. Kau tahu aku biarkan saja kerana aku mengerti. Katakan ku miliki.